Sebab anak Mahdi Muhammad. Ha? Sebab itu Mahdi turun. Anak dia tak turun. Bini dia tak turun. Ha? Menantu dia tak turun. Anak yang dia kena siasat tu pun tak turun. Sebab keluarga dia mana pernah sanggup bersusah. Dia bukan orang demonstrasi punya orang. Keturunan dia ni. Dia bukan orang jalanan. Bukan berjuang di bawah. Di golongan elit. Ha? Mana suka duduk berjemur tengah panas. Sebab tu Mahathir duduk sekejap je dia balik ha? Pasal dia bukan orang berjuang di perangkat bawah bukan berjuang di jalanan Dia berbeza dengan Anwar Anwar ni daripada muda lagi dia memang pejuang jalanan ha? Buat demonstrasi berpikir ni apa semua dia, dia memang mainan dia sejak muda lagi ha? Ha? Dia sanggup bersusah Belum zaman muda lagi Dia tidak macam Mahathir Nak ha? Tak ada perjuangan Mahathir untuk bela rakyat daripada zaman muda lagi, tak ada Tak ada saudara. Kerja dia masuk politik, kerja dia bergaduh dengan orang aje. itu je Mahathir Pemimpin mana dalam UMNO Yang tak pernah bergaduh dengan Mahathir ni, sebut-sebut Sebut, Sebut pemimpin mana yang tidak pernah bergaduh dengan Mahathir Dalam UMNO, dalam parti dia sendiri Semua pemimpinan Bergaduh dengan dia ya? Perdana Menteri Malaysia pertama, Tunku Abdul Rahman, bergaduh dengan dia Berapa kali dia keluar masuk UMNO, kena pecat masuk balik. Dia dengan Tun Razak mungkin tak sempat lah kot. Nak bergaduh besar dengan Tun Razak sebab Tun Razak meninggal dunia. Ya? Ha, bapak kepada Najib, Datuk Najib. Dia tak sempat nak bergaduh lama dengan Tun Razak sebab Tun Razak ni jadi Perdana Menteri sekejap. Lepas tu dia meninggal dunia. Kalau dia bergaduh dengan Tun Hussein on. Tun Hussein. Ya? Lepas tu dia jadi Perdana Menteri. Bila dia jadi Perdana Menteri, kan? bergaduh juga dengan orang-orang yang tak mau ikut cakap dia. Yang tamu ikut arahan dia termasuk Dato' Syedna Ibrahim. Ya, sebelum dia jadi perdana menteri pun dia bergaduh dengan perdana menteri sebelum itu. Kemudian dia jadi perdana menteri, dia bergaduh pula dengan orang bawah dia. Timbalan dia, Musa Hitam keluar macam tu je. Eh, Musa Hitam timbalan dia. Sebab tu Musa Hitam mungkin tidak ada kekuatan politik untuk melawan lawan Mahathir. Sebab tu Musa Hitam ada keputusan untuk bersara. Keluar, letak jawatan. Ya. Dia nak lawan Tengku Razali dalam pemilihan amno hampir-hampir kalah dengan Tun Razali last kali diharamkan parti amno ni kerala ni yang orang amno kata dia lah pemimpin hebat kan disanjung-sanjung pemimpin Melayu kononnya tapi dia lah yang mengharamkan parti Melayu amno itu sebab apa sebab nak mengurangi nak mengimbangi pengaruh Tun Razali diharamkan parti amno Kemudian dia tubuhkan amno baru Kemudian dia buat tapisan Ha, ni style Mahathir. Saya nak bagi tahu adik-adik yang tak kenal Mahdi ni, yang mungkin lahir-lahir ya -lahir terus, ya eh, tak sempat bersama dengan Mahdi zaman dia berkuasa. Lahir-lahir ya terus kita uh, kenal Mahdi sebab diperpulakan oleh lebay-lebay. Jadi kita ingat Mahdi ni ulama. Sebab apa ulama? Sebab lebay angkat Mahdi. Jadi saya nak bagi tahu sejarah Mahdi ni. Dan dalam politik kalau nak panggil dia sebagai bapak perpecahan negara, memang sesuai. Memang sesuai. Kalau parti dia sendiri pun sanggup diharamkan kerana politik, kerana nak berkuasa lama, takut orang cabar dia, dia boleh haramkan parti dia. Kemudian dia tubuh parti baru. Parti UMNO baru. Dia tubuh UMNO parti baru, dia tapis. Kumpulan-kumpulan geng-geng Tegur tidak, tidak boleh masuk. Sehinggalah Tegur Azali terpaksa menubuhkan parti Melayu semangat 46. Nak bersaing dengan UMNO. Jadi saya jangkakan Tengku Razali ini mempunyai kekuatan ya, yang yang hebat untuk bersaing dengan UMNO di bawah Mahathir. Rupanya bukan senang nak cari pemimpin yang betul-betul berani berdepan dengan Mahathir. Ya, yang mempunyai kekuatan untuk berdepan dengan orang tua ini. Maka akhirnya Tengku Razali tak mampu nak lawan Mahathir masuk UMNO balik. Ya, Tengku Razali masuk UMNO balik. Orang kuat Tengku Razali waktu itu Datuk Raisi Hatim masuk balik. Kebanyakan pimpinan daripada parti Melayu semua 46 semua masuk UMNO balik. Jadi Mahathir seronoklah lah. Pasal orang dah melutut dengan dia. Ya? Ha, kau buat. Kau lawan aku. Dia kata. Ha, padan muka kau. Kau ingat aku siapa? Kata Mahathir. Aku Mahafiraun. Ya? Ha, kau lawan aku. Pelanting kau keluar. Kemudian kau buat parti baru nak lawan aku. Kirim salam lah kata Mahathir. Aku ni Mahafiraun. Kan, mana boleh lawan? Siapa boleh lawan aku? Akhirnya pemimpin-pemimpin parti Melayu Sok Pernah masuk UMNO balik. Seronoklah dia. Eh, seronoklah dia pasal orang akhirnya melutut dengan dia. Cuma yang dia tak boleh nak lawan hanya seorang saja, iaitu Ano Ibrahim. Ha, yang ni tak makan saman. Ya, ugut ke tekan dia ke, lagi kau ugut dia lawan, lagi kau tekan dia lawan. Sebab so, kena ingat fakta. Sebelum dia pecat Anwar, dia bagi Anwar pilihan. Sama ada letak jawatan, ya, letak jawatan ataupun menghadapi kes di mahkamah. Ini ugutan yang diberikan kepada Tuan Saudara Ibrahim. Ya? Ha? Dia tawarkan Anwar letak jawatan. Bukan letak jawatan kosong. Dia tawarkan, dia letaklah jawatan. Kamu dapatlah pencen, timbalan Perdana menteri. Lepas tu, kami, kita nak lagi lagi jawatan. JLC, kamu bukan jadi pengurusi kat Petronas ke JLC uh, yang besar-besar lah. Maknanya Anwar uh, letak jawatan Timbalan Perdana Menteri, dapat pencen. Kamu nak pegang jawatan JLC yang kaya raya ni. ini nah, dia tawar kepada Anwar. Janji kau letak jawatan, dia kata. Anwar kata, dia takkan letak jawatan. Tak ada sebab dia nak letak jawatan. Akhirnya tidak ada pilihan. Walaupun diugut oleh Mahdi, kalau kamu tak letak jawatan, akan ada tindakan mahkamah. Anwar kata dia tak peduli sebab dia tahu dia tidak bersalah. Kalau nak buat mahkamah, bawa lah. Dia akan lawan, dia kata. Akhirnya, dia dipecat. Ha? bayangkan, kejam tak kejam Mahathir ni, pukul 5 petang dia dipecat. Ha? Eh? Tak sampai satu jam rumah kediaman yang diduki oleh Anwar itu. Dipotong api dan air dia. Zalim ke tak zalim? Hmm. Zalim ke tak zalim? kita kalau kaki tangan awam pun guru besar ke cikgu-cikgu pun kalau dia bersara ataupun dia, dia bertukar ada notis ya kurang-kurangnya sebulan ke dua bulan untuk dia berkemas barang untuk pindah sebelum orang lain masuk rumah eh? kuartas ke kan ada notis dia berikan supaya diberi masa untuk kamu berpindah sebelum orang baru isi tempat tu ya ini tak ini timbalan perdana menteri saudara bukan setahun bukan dua tahun Lama dia jadi timbalan Perdana Menteri. Ya, banyak kementerian dia pernah jadi menteri. Ya, dia juga menteri kewangan terbaik Asia. Dia banyak memberi sumbangan kepada Mahathir ketika itu sehingga kita, kita dikenali sebagai Asian Tiger. Peranan Anwar mengawal ekonomi sebab sewaktu dia menteri kewangan. Banyak jasa dia. Ya, tetapi dilayan oleh Mahathir sedemikian rupa. Pukul 5 petang dia dipecat. Petang itu juga elektrik dan juga beran air rumah dia dipotong. Di situ dah ada, dah, dah ada usul kezaliman. Belum pun lagi masuk mahkamah. Belum bicara lagi. Baru pecat. Belum tentu bersalah tak bersalah. Tak tahu sebab apa. Kes apa nak dia bawa mahkamah. Tak tahu lagi. Rakyat tertanya-tanya. Eh sebab apa ni? Anwar kena pecat. Dalam keadaan rakyat tertanya-tanya. Tak tahu sebab apa api rumah dia dipotong, air rumah dia dipotong. Saya masih ingat malam itu ceramah di rumah Anwar, gerak kumpulan-kumpulan penyokong Anwar berceramah di rumah Anwar gunakan generator dan air dibekalkan melalui water trailer, air dibekalkan dulu sebab air paip tak ada, elektrik tak ada, mereka berceramah gunakan generator saudara. Ini layanan yang diberikan kepada bekas timbalan Perdana Menteri yang dia pecat. Perdana Menteri waktu itu Mahathir. Yang hari ini dia kata Anwar itu zalim. Hari ini. Dia kata Anwar itu zalim. Sampai dia gelar rejim Anwar. Sampai ke tahap emosinya Mahathir yang tak guna ni. Dia boleh hasut negara luar. Terang-terang dia sebut. Biar dunia tahu dia kata. Jangan datang ke Malaysia. Pergilah negara lain dia kata. Ini busuk hatinya. Dia marah ke Anwar. Dia nak mangsakan seluruh rakyat Malaysia. Maknanya dia nak hasut dengan negara lain, jangan datang melabur. Kalau tak, kalau negara tak datang melabur, maksudnya apa? Maksud ekonomi jatuh. Ekonomi jatuh, yang susah siapa? Rakyat, saudara. Bukan Mahathir. Mahathir dan keturunan dia takkan susah. Sebab itu dia berani cakap macam itu. Sebab tak ada kena mengena dengan keluarga dia. Dia ada harta banyak. Harta banyak, saudara. Dalam negara, luar negara, harta ismin. Di luar negara, saya cerita lah. Afghanistan, Pakistan, ya. Ghostan. Macam-macam harta dia ni kerana ni. Sebab itu dia boleh hasut macam tu. Secara terbuka. Kalau zaman dia pada menteri dulu, kalau ada pimpinan yang macam itu, yang menghasut negara luar jangan datang ke Malaysia, ini adalah sabotaj kepada ekonomi negara dan orang ini layak bawah tahanan ISA. Kalau Mahathir waktu itu sekarang ini jadi Menteri. Menghasut. Sabotaj negara. Kamu ibarat kamu duduk dalam satu Pasukan tentera kamu menembak anggota kamu sendiri. Ini sabotaj yang paling besar. Sabotaj negara, sabotaj ekonomi adalah sabotaj yang paling besar. Tapi sampai hari ini tak ada kena tangkap pun saudara. Tak kena tangkap. Walaupun ucapan secara terbuka menghasut negara lain. Jangan datang ke Malaysia. Jangan melapor ke Malaysia. Yang susah rakyat. Ya? Bila ekonomi teruk, dia tak peduli parti mana pun. Tak, dia tak peduli agama apa pun. Kalau dah negara ni teruk, ya, kamu parti apa pun, kamu daripada bangsa kaum apa pun, agama apa pun semua akan merasai kesan dia. Dan Mahdi selamat. Sebab dia dah ada simpanan stok-stok ya, untuk kehidupan dia sekeluarga. Sebab tu dia tak kisah. Contohnya masa COVID. Zaman Din Cirit. 33 bulan masa COVID. Mana pergi Daim waktu itu? Yang hari ni orang katakan orang Melayu yang kaya raya. Morzani, Mirzan, Mahathir, keturunan dia yang meminum mahligai empire, kekayaan. Orang Melayu. Daim pun orang Melayu. Waktu COVID, rakyat angkat bendera putih. Mana pergi daim? Ada daim salurkan bantuan. Ya, pada orang Melayu. Bahkan banyak NGO-NGO sendirilah yang berikhtiar. Pergi cari rumah-rumah yang kat bendera putih Untuk kita hantar bantuan Termasuk NGO-NGO daripada kaum Cina sendiri Yang bantu banyak baju roti Melayu Yang waktu itu tidak ada makanan yang nak dimakan Mana ada hari ini yang dikatakan pemimpin Melayu tu? Mana ada Mohd Zani? Mana ada Mirzan? Mana ada Mahathir? Waktu itu Mahathir duduk diam kat rumah Sikit pun dia tak bising tentang kepimpinan ketika itu Yang gagal menangani menangani COVID Sehingga ada orang ramai bunuh diri yang hari ini dalam memorandum dia sebut ramai bunuh diri di kalau Anwar Ibrahim jadi Saya nak bagi tahu Mahdi, kalau lah hari ini ada kes bunuh diri pun bukan kerana pentadbiran. Ha, boleh dapatkan data daripada pihak polis. Si yang bunuh diri sebab apa? Putus cinta. Bunuh diri sebab apa? Ha? Ada masalah-masalah lain. Bukan kerana pentadbiran. Tapi di zaman Denciret, ramai yang bunuh diri kerana tekanan hidup. Tak dapat kerja, tak ada kerja, hutang tak boleh bayar, rumah sewa rumah tak boleh bayar, bengkel, kedai tak boleh nak bayar. Sampai bunuh diri secara terbuka, tergantung atas jejambat tepi jalan. Itu yang bunuh diri. Yang mati COVID kerana kegagalan menangani penyakit COVID. Ya. Ada alat yang dibeli dengan mahalnya, ya. tak boleh guna, rosak, Alat apa tu? Saya pun selalu lupa sebut alat. Hmm. <laughs> ha, kan? Yang salah sebutkan jadi calculator pula. kan? Ha. Ha, sampai hari ni bila PSC buat teguran. alat tak boleh guna. Berbanyak. Kemudian tidak ada garanti. Tidak ada garanti. Sebab engkau beli melalui WhatsApp. Ini kajian dulu ni. Ha. Macam mana dia boleh berurusan dengan pembelian yang penting untuk rakyat, kesihatan rakyat dengan hanya membeli melalui WhatsApp. Tak ada garanti, hari ni rugi Rugi, ventilator, ya terima kasih, siapa tadi ni cakap ni Ah, ha, terima kasih lah tu, ya. ha, Makcik D ha, Suhu tanah, <laughs> ventilator ha. Saya tak ada nak sebut, kejap lagi jadi calculator <laughs> ha, Itu fakta dia saudara Tapi waktu orang mati setiap hari, 200, 300 orang Yang mati, yang bunuh diri, saya cerita, waktu tu mana suara Mahathir Mana suara dia Kenapa dia tak pergi sana? Mana memorandum Mahathir? Ketika itu kematian majoritinya orang Melayu. Keluarga kita mati dalam hospital lagi kita tak boleh ziarah. Kau hospital tak boleh ziarah tu. Duduk dalam cermin ni. Covid. Tak boleh ziarah. Nak menyemayang. Lepas dia meninggal. Tak boleh pergi melawat dia. Ziarah dia. Menyemayangkan dia tak boleh. Diuruskan oleh pihak hospital. Ya? Kapankan dia tak boleh. Kemudian nak pergi kubur. Nak iring kat kubur pun tak dibenarkan. Dah kali kereta jenazah lalu daripada rumah kita je. Kita babai-babai macam tu je dekat jenazah. Ni zaman dia ceri. Mana suara Mahdi waktu itu? Mana dia? Dia tak berbunyi. Sebab apa dia tak bunyi? Peduli apa dia nak susah. Dia ada rumah, dia senang. Dia banyak harta. Keluarga dia kaya raya. Dia tak peduli. Rakyat Malaysia sampai merayu minta keluar dari klub SP. Ada dia bunyi, dia tak bunyi. Waktu Muhyiddin membenarkan Ya, kerajaan Perdana Menteri bawah Perintahan Nasional membenarkan sekali, dua kali, tiga kali, empat kali pengeluaran KBSP. Ada Mahathir bunyi. Dia tak bunyi. So, wahal dia tahu. Ya, dia tahu kaedah itu sebenarnya tak betul. Kaedah itu merugikan orang Melayu itu sendiri. Tapi dia tak berbunyi. Sebab apa tak bunyi? Penjuli apa dia? Janji kau tak, tak, tak kacau anak aku. Itu saja. Aku tak peduli Melayu jadi apa. Aku tak peduli Melayu nak mati. Covid ke apa ke. Aku tak peduli. Janji jangan kacau kroni aku, jangan kacau anak aku. Sebab itu sekarang ni dia dah berbunyi. Sebab apa dia berbunyi? Sebab anak dia dah kena ganggu. Anak dia bukan kena ganggu, anak dia dipanggil untuk beri sesatan kerjasama dengan sesatan ASPRM. Daim pun macam tu juga. Ha? Ah ha, bermula daripada Daim, kena dia dah mula kepanasan. Ha, sebab Daim tu bagi dia dah macam keluarga dia. Tak pernah satu saat pun dia meninggalkan daib dan apa juga tindakan. Sebab dia berkuasa selama 22 tahun. Kemudian dia berkuasa selama 22 bulan. Dia tidak pernah tinggalkan daib. Dia tetap akan bawa daib di dalam pertadbiran dia. Kalau tak jadi menteri sekalipun, daib tetap akan berperanan di dalam kerajaan Mahdi Muhammad. Waktu dia jadi menteri 22 tahun, daib pernah jadi menteri kewangan. Kemudian dalam zaman itu juga Walaupun Daim tidak jadi Perdana Menteri Jadi penasihat kepada Anwar Ibrahim Waktu itu jadi Menteri Kewangan Dia tetapkan bawa Daim Kemudian bila dia jadi kerajaan bawah PH 22 bulan Kita ingatkan dia lupa dengan Daim Sebab Menteri Kewangan dah ada di kalangan PH Kita ingatkan dia dah tinggalkan Daim Rupanya tidak Dia jadi Perdana Menteri bawah PH 22 bulan Daim masih lagi berperanan Bila dia menghantar Daim ke negara Cina Untuk mentaip pelaburan konon-kononnya Kenapa dia antara daim? Sedangkan daim bukan menteri. Bukan timbalan menteri pun. Sedangkan kita ada menteri, kita ada miti. Kenapa tak pergi? Ha? Kenapa dia berurusan dengan daim? Walaupun daim tidak ada dalam kabinet. Sebab dia hanya percaya dengan daim. Kalau berurusan dengan fulus. Ha? Kalau berurusan dengan fulus. Apatah lagi kalau nak ada komision dan sebagainya. Orang yang paling layak dan paling cekap buat kerja itu adalah daim. Sebab itu dia hantar Daim pergi ke negara China Ini menjadi persoalan kita dulu Waktu kita jadi ke kerajaan Kita bising Kenapa Mahathir hantar Daim pergi ke negara China Apakah menteri kita tidak layak berunding dengan China Bukan isu tidak layak saudara Isunya dia tahu Kalau hantar menteri daripada PH Menteri PH telah diajar oleh Anwar Ibrahim Jangan berurusan dengan komision Jadi sebab itu dia tak hantar menteri-menteri daripada PH Dia hantar Daim sebab Daim guru dia siapa? Guru dia Mahdi. Ya, menteri-menteri dalam PH, guru dia Anwar Ibrahim. Jadi dia hantar anak murid dia Daim pergi berurusan dengan China. Pandai-pandai lah kau berurusan dengan negara China. Sebab itu saya katakan tadi, baru Mahdi tidak pernah satu minit pun dia meninggalkan Daim. Sebab itu waktu kita susah, bawa kerajaan 33 bulan. Perdana menteri ketika itu, ya, tak pernah sentuh Daim tak sentuh anak Mahdi. Sebab itu dia diam. Sebab itu Mahdi diam. 33 bulan dia tak kacau pun Muhyiddin. Ha? Ya? Tak kacau pun. Walaupun dia kata oh Muhyiddin tikam dia di belakang. Tapi sekadar itu. Kemudian tak kacau pertakbiran Muhyiddin. Dia tak bantah pun dasar-dasar Muhyiddin. Ya? Dia tak ambil tahu pun rakyat waktu itu tak makan. Ya? PKP darurat dan sebagainya. Ya? Banyak kilang tutup. Masjid-masjid pun tutup. Cuk kilang kasino aja buka. Sebab judi. Ha? Dan dia boleh main golf. Itu pun Mahathir tak bising. Tak bising kata Dia tak adalah kata Muhyiddin ni gagal ke Muhyiddin ni zalim. Dia tak sebut. Sebab apa tak sebut? Sebab Muhyiddin tak kacau anak dia. Muhyiddin tak kacau kroni dia. Maka dia biarlah. Apa nak jadi Melayu? Jadilah. Ha? Kemudian Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Macam tu juga. Dia tak kacau Ismail Sabri. Dia tak kacau sebab Ismail Sabri tak usik anak dia. Ini masa Nabi tak usik kroni dia. Ha? Tapi bila sampai geliran Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, mula-mula Anwar Usik Daim, ha? ha? kroni dia, Tun ni, ha? dia dah mula panas. ah ha, dia dah mula koyak. Sebab itu bila Daim dipanggil untuk sasatan, ha? isteri juga dipanggil untuk sasatan, apa komen Mahdi? Dia kata, dia perlilah. Dia perli Anwar. Ha, kalau boleh, tarik semua Tun dalam Malaysia ni. Tangkap siasat mereka. Sita semua harta-harta mereka. Oh, dia perli. Ha, dia ingat tun dalam Malaysia ni ramai sangat. Ya? Tun dalam Malaysia ni berapa orang aja. Dan tak semua tun dalam Malaysia ini akan disiasat. Ya? Anwar bukan macam kamu, wahai mahadik. Ya? Kalau tidak ada asas, tidak ada kes, ya? tidak ada apa yang meragukan, tidak perlu siasatan. Paklah ya? Pak Lah itu tun juga. Bekas Perdana Menteri. Ada kita kacau Paklah. Lah. Ya? dia masih hidup. Cuma dia tak sihat. Tapi ada kita kacau. Tak ada. Tun juga. Bukan semua tun Anwar nak pergi buru. Dia bukan orang yang dengki atas kakak yang kamu. Kamu ingat Anwar ni pandang sangat ke harta dunia ni? Kekayaan ni? Ya? Orang yang jadi Perdana Menteri, dia tak ambil gaji dia sebagai Perdana Menteri, apakah logik dia nak dengki dengan orang yang kaya? Saya nak tanya. Selalunya orang yang dengki dengan orang kaya ni, dia kaya. Dia banyak harta. Dia boleh kekayaan yang luar biasa Cuma dia dengki pada orang tu Lebih kaya daripada dia Tapi bagi Anwar Ibrahim Hak yang halal bagi dia Gaji yang halal bagi dia pun dia tak ambil Tak masuk akal lah Kalau dia dengki dengan orang yang kaya Isu dia bukan masalah orang kaya Masalah kekayaan kamu itu Dia ambil daripada mana Itu isu dia ha? Jadi kita ambil kerajaan bawah Anwar Ibrahim Buat cara elok Kamu istiharata Susah sangat kena istiharta. Kenapa Daim ni susah sangat nak istiharta? Kenapa isteri Daim ni susah sangat nak istiharta? Ha? Kenapa takut sangat? Ya? Sebab dia tidak lah. Maka dia didakwa di mahkamah. Masuk isteri Daim. Ramai ya? yang salah faham. Dia ingatkan, oh ni, ini dendam politik. Ini kena rasuah. Rasuah tak ada. Ini bukan isu rasuah. Ini bukan isu... Apa yang ada, ya, contohnya macam bangunan uh, Sita, uh, Ilham ha? Bangunan Ilham tu lah, Narik Ilham tu yang disita Kenapa? Kerana tidak disiah tu disita dan kamu didakwa Belum lagi cerita bagaimana menara Ilham tu didirikan, duit daripada mana ha? Siapa yang, dah, yang punya syarikat dapat, daripada mana kamu dapat duit Itu belum lagi belum sebutlah mahkamah lagi. Yang bicara mahkamah sekarang ini ada satu kesalahan saja. Iaitu gagal mengisahkan harta. Gagal mengisahkan harta ini baru yang kes yang berlaku. Belum lagi kes-kes lain. Belum lagi cerita pasal harta tu dapat daripada mana. Tak cerita lagi. Panjang lagi perjalanan ni saudara. Macam itulah juga anak Mahathir. Yang dua orang ni. SPM bagi masa sebulan untuk kamu istihar tu. Nah, ya? Kamu dipanggil oleh SPRM tanpa digari. Tak pakai baju oran pun. Ha? Tak pakai baju oran macam mana yang pernah dialami oleh Rafizi dulu. Berapa ramai kepimpinan juga. Syafi Abdal pun pernah pakai baju oran. Ha? ha? Dipanggil siasatan oleh SPRM. Rafizi ni pakai baju oran. abang pakai baju oran. Digari tangan. Kemudian pejabat dia digeledah. Komputer dia dirampas waktu itu. Tapi anak Mahathir tak kena semua tu. Datang ke pejabat SPRM pun dengan kereta mewah. Asyik-asyik dalam aircon Bagi keterangan 2-3 jam Balik tak bergari, tak usik pun Cuma bagi tahu okay, ha, Pada anak Mahdi Kamu tolong isi harta, lewatnya beberapa bulan Okey, balik ha? Isi harta, apa susahnya Kalau semuanya okey Tak ada masalah Bukan kamu kena tumbuk pun, nebam berjit mata ha, Bukan kena sepak terajang pun Bukan masuk lokap pun, tak kena pun Itu pun Mahdi kata Dah zalim anak saya dizalimi. Anak saya diugut lima tahun. Ah, ha, dia kata, kan dalam PC itu disebut. Ya, anak saya diugut oleh SPRM lima tahun penjara kalau tidak istihata. Ini masalahnya bila kamu jadi pemimpin tak pernah masuk lokap, tak pernah disiasat dan tak pernah orang berani siasat kamu.